Assalamualaikum. Bertemu kembali dalam sembang MNM. Saya Mimi Saleh dan mak Hajarah Mas saat. Hari ini kami akan bincangkan topik mengenai pendidikan. Um uh, mak. dulu-dulu hmm. uh, kita selalu dengar kan. Um uh, aduh uh, orang kata belajar tinggi-tinggi pun ke dapur juga. Hmm. So pendapat mak kenapa tu berlaku zaman tu? Oh. <laughs> pada pada zaman mak dulu tahun 50-an. Hmm. Uh, budak perempuan ni budak-budak perempuan ni bukan digalakkan sangat sekolah. Hmm sebab apa? Dia dia punya ada ada dia punya kata-kata tu asal pandai tulis surat kirim. Maksud so, dulu kan tulis surat kan. Ah. ah jadi sekolah tu hanya untuk pandai tulis surat kirim. Dia tak, dia tak kata ni Dia kata surat kirim hmm. uh, Asal pandai tulis surat kirim tu uh, Dah memadai lah hmm. uh, Tak perlulah nak Apa nak kerja-kerja Tak perlu kan hmm. uh, Jadi dia punya ultimate dia tu uh, oh. Memang Dan lagipun hmm. Dulu hmm. selepas darjah 6 hmm. Kalau tak lulus Dah tak boleh sekolah lah Tak boleh sambung Memang dia punya sistem Uh, pendidikan macam tu. Oh, ni tahun bila mak ni? Tahun mak ingat um, selepas tahun mak agak benda tu dah inilah. Mak masuk sekolah dulu tahun berapa? Ada uh, jahna mak tahun 63. Okay. Uh, tahun 63 masih lagi. Kalau tak lulus, ha. tak lulus di jahna tu ada periksa di jahna. Hmm. Uh, tak lulus periksa di jahna ni kena berhenti lah. Oh. Lepas tu that's why uh, parents kan ibu bapa pada zaman dulu. Ha dia train kan anak dia lah. Masa uh, lepas dia tu, dia train duduk di rumah tu. Train lah untuk jadi housewife. Itu kalau untuk perempuan lah. Kalau lelaki? Lelaki kerja kampung. Oh. <laughs> kampung Mak ni laut kan. Hmm. So train lah untuk jadi nelayan lah, jadi nelayan lah kan. Ha. <laughs> jadi jadi dari segi kerja tu tak ada masalah. Dan orang dulu pun Mak rasa hmm dia tak ada pilih-pilih kerja ni. Mm hmm. kerja kampung ke, kerja nelayan ke kan. Mm hmm. Uh, dan kalau perempuan tu of course lah pasal kata ceruk dapur tadi kan. Mm hmm. Uh, memang pada zaman tu memang uh, perempuan ni dia akan uh, habis sekolah di janam tu mm. dia akan a uh, apa ni akan belajarlah prepare, prepare untuk jadi dia, isteri lah. Untuk jadi isteri lah. dan ah. laku kat tu. lepas tu je Mesti lah ni askar lah oh. Ada cikgu ke kan hmm. ah, Mesti lah Dia tak kira pandai ke tak pandai kan hmm. ah, Dia kira pandai masak ke Macam tu hmm. hmm. Apa ni uh, So bila mak lihat uh, Perkara tu berubah Berubah Apabila Inilah galakkan-galakkan uh, Supaya anak-anak perempuan ni belajar hmm. Belajar tinggi masuk sekolah menengah Kemudian masuk universiti kan uh -huh. uh, Kemudian ada ada apa ni, um, ada jawatan-jawatan yang penting je lah hmm. Kalau dulu jawatan cikgu, kerani kan hmm. uh, Kemudian lepas lepas tu ada pegawai takbir lah Kemudian hmm. uh, apabila ramai anak-anak uh, perempuan ni hmm. masuk universiti Dan dia punya jawatan tinggi-tinggi kan hmm. Dan dilihat bahawa uh, apa ni pelibatan inilah anak-anak perempuan ni dalam bidang pendidikan ni mm -hmm. dan kemudian dalam bidang kerjaya mm. boleh meningkatkan kehidupan ibu bapa. Ah ha, kan kalau kita tengok dulu ibu bapa tu miskin je rumah pun tak cantik tapi tapi dulu pun kiranya kalau anak-anak perempuan dikahwinkan sebab itu jugalah kan untuk menyenangkan ibu bapalah maknanya lepas tu ada orang take over uh, responsibility. Okay, uh, so bila uh, wanita, but bila anak-anak perempuan dah dapat peluang pekerjaan yang baik, uh, dapat tolong keluarga, keluarga melihat itu juga sebagai itulah uh, uh, boleh bantu keluarga. Bantu keluarga, lah keluarga. Lah, uh, jadi okay. uh, jadi pada uh, selepas itu je desakan hmm. untuk mengawinkan anak ni dah tak berapa lagilah. Hmm. Sebab dah ada alternatif kan. Yeah. So ibu bapa pun ada pilihan ada lah. Ada pilihan lah. Uh. Uh, dia nak dia nak kahwinkan anak dia ke hmm. Ataupun dia nak sekolahkan anak dia ke hmm. Ataupun dia nak Biar anak dia bersekolah tinggi Kemudian hmm. uh, Apa tu Kemudian boleh membantu dia uh. Dengan kerjaya Dengan gaji besar anak-anak hmm. ni lah hmm. Hmm. Lepas tu boleh rasa Masuk tahun 80an Dah pula ibu bapa Suruh anak-anak Macam mesti sambung belajar kan hmm. macam dulu macam masih pilihan Yalah. macam sekarang ni semua macam okey lepas SPM mesti hmm. masuk universiti no, exactly. bukan setakat universiti mesti dapat keputusan yang bagus yeah. kan dan menjadi harapanlah kepada hmm. ibu bapa apabila hmm. hantar anak dia ke sekolah kan ada hmm. dah fikirlah nanti anak ni boleh bantu dia masa hmm. masa masa anak-anak dia dah bekerja nanti dia harap dapat membantu dia lah hmm. dan bukan harapan ni bukan sekadar harapan macam tu je kat lu memang hmm. harapan sesungguhnya harapan hmm. um, ah memang memang dia mengharap sangat anak tu akan bantu anak dia lah dia nanti anak dia akan bantu dia uh. dalam apa segi membantu dia segi kewangan ke ah hmm. um, bantu membantu meningkatkan kehidupan ibu bapa di kampung hmm. dan kalau kalau tengok kalau pergi kampung-kampung pun Uh, tak ada lagi rumah yang Buruk-buruk ni hmm. uh, Semua rumah Rumah yang Rumah batu kan hmm. rumah Sebab anak-anak dah bantu Anak-anak dah bantu hmm. Kalau lebih ramai anak Lebih Lebih beruntung lah hmm. Jadi banyak dia punya sumber Yang boleh membantu kan hmm. <laughs> Kalau seorang anak Kasih RM100 sebulan oh. Kalau 10 anak 1000 lah juga so, kan Ya lah uh, uh. Lepas tu Macam mana pula uh, Macam Pendapat mak lah kan hmm. Macam Ha uh, bila anak anak tu dah belajar tinggi, -tinggi hmm. kemudian lepas tu dia decide tak nak kerja makan gaji hmm. ha, kan ya maknanya dia, bila kita ada. kerja makan gaji hmm. uh, memang itu dah confirm lah tiap-tiap hmm. bulan dapat hmm. certain income kan hmm. dan itu menjaminkan ya. kehidupan dia dan keluarga dia ya. tapi ada yang buat pilihan tak hmm. nak kerja hmm. makan gaji selepas um, apa ni um, selepas dia kerja tapi tak mau makan gaji eh cukup ha. sebelum tu yang langsung tak nak kerja mak dia belajar tinggi-tinggi kan Lepas tu dia tak nak kerja Lepas dia kerja apa? Dia kerja jadi uh, suri rumah lah Oh mak dia kahwin lah uh, Dia kahwin hmm. Katalah macam perempuan Dia hmm. kahwin hmm. Uh, Lepas tu dia desa jaga anak hmm. So what do you think? Hmm. Uh, ini ada pilihan kat lo Mak ingat lah Pilihan masing-masing hmm. kan hmm. uh, Bila anak tu dah berkahwin Pada pandangan mak lah hmm. kan Jadi ibu bapa tu dah tak ada suara lagi Dah tak boleh lagi nak paksa Anak tu hmm. kerja kan Pasal dia dah ada Pasal dia dah buat pilihan Dan hmm. sekarang ni Yang take over Tugas tanggungjawab Bapa tu adalah Suami dia hmm. Ya mungkin ni Dia dah per, ber, um, berbincang, berbincang lah Berbincang lah, lah. lah So Pasal dengan uh, Kak Dan Memang lah Kalau diikutkan uh, Orang kata Tekanan Apa ni tara, Apa Cost living uh, sekarang tinggi kan uh, uh, tapi, kal sekarang. Uh, tapi kalau Dikira-kira kan uh. Kalau dikirakan di, uh, betul-betul kan uh. Okey anak satu orang buat apa kan uh. Uh, Dua orang buat apa Tiga orang dah buat apa uh. kan Mak ada satu kajian tu kan mak uh. Mengatakan untuk membesarkan seorang anak uh. Sehingga usianya 18 tahun uh. Perlu sekurang-kurangnya 1 juta ringgit lah. uh. Uh. Kalau kita ikutkan Sekarang ni mungkin lebih lah uh. Sebab sekarang ni semua pakai diaper kan Dulu uh. pakai lampin lampin <laughs> kena basuh sendiri Sekarang diaper kan yang yang satu mungkin satu diaper harga 50 sen satu hari kan nak menunggu anak tu apa potty train lama kan 2 3 tahun so lebih 1 juta lah sekarang ya, mak rasa ni ya. ini pilihan kan uh, mungkin dia dah uh, isteri dia orang dah calculate lah dah kira hmm. Kalau isteri ni bekerja, eh, berhenti kerja, lebih menguntungkan daripada dia dia bekerja lah. Sebab dari isteri Kos lah, kan? kos kos tenaga dia kos uh, minyak dia kos hmm. dengan, dengan gaji yang tak setimpal dan uh, kos dia, nak ambil apa, Bantu rumah lah kan penternasri kan. kan. anak-anak yeah, kan. tapi hmm. kalau kalau gaji dia 10000 kan 10000 atau 15000 hmm. then okey kan hmm. tapi kalau gaji setakat 3000 kan yeah. uh, memang rasa pun Habis-habis dia punya balance bersih hmm. mungkin 200 je yeah. uh, Setelah dia tolak itu, tolak ini kan hmm. uh, Dan lagi dengan uh, keadaan, keadaan tak terurus apa semua hmm. kan So husband kalau pendapatan dia RM5,000 um, Katakan dia kalau RM5,000 memang tak boleh Dia mesti pendapatan suami dia RM10,000 RM6,000 ke atas lah mungkin boleh kan So dia, dia boleh inilah makna Uh, sekarang ni pembantu rumah dah tak bayar kan mm -hmm. uh, cuma dia kena tanggung api air apa ni apa lagi sewa kalau dia Yalah, masih, sekarang uh. sekarang sewa rumah pun mm. mahal Yalah. kalau beli kan rumah pun sekarang mm. 200,000 dia lagi ke mm, Adalah, ada lah mungkin kan? lah tapi flat dah kan rm ribu ah 200, yeah. uh, itu pun kalau 200,000 tiap-tiap bulan buat rm 800 yeah. juga kan mm. nak kena bayar mak dulu pun berhenti kerja juga ya yeah. hmm lepas mak kerja Eh STP zaman mak Tahun tujuh puluhan tu kira Tinggi jugalah kat dulu kan uh -huh. Gaji pada zaman tu pun Dah dekat lima ratus juga Lima ratus Berapa empat puluh tahun dulu uh -huh. Apa, ha? Kira besar jugalah uh -huh. gaji mak kan uh -huh. Tapi mak mikirkan nak pergi masa tu abah dah pindah ke berita harian. Mm -hmm. So mak fikir nak balik kerja susah kan. Mm -hmm. uh, anak lagi nak pergi ah oh, banyak susah. Anak waktu tu berapa orang mak? Anak dah tiga 3. Dah 3. Kan? Uh, Buas-buas pula semua tu <laughs> mak kan. <laughs> Jadi um, pembantu masa masa dulu nursery tak ada kan. Mm -hmm. uh, belum ada nursery lagi. Uh, carilah saudara mara ke cari pembantu rumah. Aduh stresnya uh, memikirkan Uh, ni pembantu rumah nak berhenti lah Apalah Gitu gini kan Jadi mak Mak cakap dengan abah lah Mak berhenti lah kata. Hmm, Ni pilihan uh, lah pilihan. Lepas tu tadi berbalik pada soalan yang tadi pun tanya kan sebelum hmm. ni Yang kalau Apa Belajar tinggi-tinggi Lepas tu decide Haa uh, Uh, kerja tapi bukan makan gaji Maksudnya income tak tetap lah uh, Macam anak-anak mak lah uh, misalnya uh, kan uh, Senang okay, lah cerita okay. kan uh, Macam mana? Uh, it's okay macam ni tadi Yang kata yang yang bekerja tadi berhenti hmm. kan dia ada, dia ada qualification Ada tinggi jawatan dia kan hmm. uh, Dia berhenti Dia duduk rumah Okay Dia jaga anak di rumah dia Tapi dia boleh buat kerja lain hmm. Sekarang banyak online Banyak kan kerja Orang ramai, uh, ni ramai mak tengok dia ada kemahiran buat kek lah, masak-masak hmm. lah kan. Hmm. Dia, dia punya base dari rumah kan. Dia boleh dia boleh macam-macam kalau nak cari rezeki ni, dari rumah pun okey. Hmm. Dan macam anak-anak mak pun memang uh, seingat mak lah, hmm. tak pernah, tak ada kerja makan gaji kan. Kat Lung pun tak pernah kerja dengan orang lain selain pada kerja dengan mak kan. Masa kat US je lah. Haa, ah, yelah. Hmm. Hmm. Tapi di sini tak ada. Suria ada sekejap. Eh, Muni dengan Mak lu makan gaji lah kira. Ha, yelah. Ya. <laughs> Saya masuk dalam senarai staff lah. Ha, staff. yelah. Ha. Tapi, ha, yelah, betul lah kan. Ha. Ha, kerja makan gaji di syarikat sendiri. Ha, syarikat ha. sendiri. Ha. Uh, suria sekejap je. Uh, uh, apa tu? Ha, uh, it's okay. Maknanya, asal bekerja. Bagi hmm. Mak ni asal bekerja. You kerja apa pun, it's okay. Asal kerja Dia yang kadang susah ni kan um, Ayalah anak kata tak tahulah Mak ni tak berapa uh, Tak tidak mengharapkan sangat lah Daripada anak-anak hmm. ni kan hmm. Mana mak mak punya tujuan tu Bagi anak pendidikan hmm. Bagi ilmu pada dia orang Even Kak Long pun Mak suruh sambung belajar lagi kan hmm. uh, Sambung belajar uh, sampai ni uh, Ilmu ni bukanlah Untuk-untuk untuk kita punya apa untuk meningkatkan kita punya pengetahuanlah lah yeah. Dalam suatu bidang kan mm. Bukan penting sangat untuk kerja yeah. Kerja tu bonus saja mm. kan yeah. mak? Tapi macam sebab kita duduk Kita hidup kan eh? mm. Semua so, memerlukan makan, minum Tempat tinggal lah So itu semua kan duit kan Yalah, Sebab dia yes, mestilah bekerja untuk dapat duit kan Itulah kata ha. kalau misalnya you selesa kerja sendiri You kerja sendiri mm. Tak perlulah kata nak Uh, nak kerja makan gaji kan. Hmm. Kata. Uh, setengah orang dia tak. Dia tak ini. Tak sesuai hmm. untuk kerja makan gaji kan. Hmm. Sebab dia ada. Kalau makan gaji. You ada bos. Setengah orang ni. Dia. Dia mempunyai sifat bosy sendiri kan. <coughs> tak boleh. Tak boleh bekerja dengan orang. Dia nak berada away kerja dengan orang. Hmm. So you kena kerja sendiri lah. Hmm. Uh, kerja sendiri you cari. Uh, tak kisahlah. Apa-apa kerja asal. Uh, datangkan duit lah. Hmm. Tapi cuma. Uh, dia Okey kalau you kerja, kalau you kelulusan juga ada master atau you ada PhD kan. Jadi tiba, tiba you tak kerja, uh, Dari segi income tu gugilah berapa gaji? Gaji kalau PhD tu apa gaji? Berapa berapa ribu gaji dia kan. Hmm. Uh, kalau nak bandingkan dengan you kerja sendiri. You, kalau you kerja segi boleh dapat banyak tu ke? Hmm. Kan mesti tak dapat kan. Tapi bukan semua orang ni dia ke, dia bekerja ni, dia kerja duit. Ada benda-benda lain yang dia kejar kan hmm. kepuasan diri dia lah Sama apa. juga macam belajar mak ha. Ada setengah orang belajar hmm. Bukan pasal mengejar uh, merit ke merit, Ataupun uh, uh, dari segi waringit dia kan yeah. Dia memang suka belajar, belajar kan betul. Ada kawan muni memang hmm. um, Dia dah ada master ha. Dia sambung lagi master Aku nak ha. tanya kenapa tak ambil PhD terus hmm. Kita tak nak hmm. betul. <laughs> kan? Dia memang betul. nak ambil master uh. Another field hmm. kan Uh, kemudian pada masa yang sama pun dia ambil sijil juga. Ya betul. Kan? Heeh. Uh -uh. Jadi ini pilihan. ada pilihan bila pilihan. Hmm. kita ini pilihan kan kita tak boleh nak kata uh, orang ni macam ni orang ni tak boleh. Hmm. Ada tapi masalah dia macam ni kat long ia mengecewakan ialah adalah hmm. ibu apa sebab kalau yang tengok mengecewakan yang mengece ke yang terkecewa anak-anak <laughs> mengecewakan oh. ibu bapa ha, sebab apa sebab macam ni kalau tengok ah hmm. kalau kalau dapat result result peperiksaan ni hmm. siapa yang paling gembira even UPSR pun siapa yang paling gembira ibu, ha, ibu <laughs> apa lah ibu apa lah apa-apa kan ha, ha ni apa SPM ke PT3 PT apa PT3 ke kemudian kat universiti ke yang paling gembira adalah ibu apa hmm. sebab dia rasa ini adalah kejayaan dia kan hmm. dia dulu dia tak berjaya <laughs> uh, dan, <laughs> <laughs> dia, dulu dia tak berjaya uh, <laughs> jadi dia dia me, me, menyandarkan lah dia punya hmm. kejayaan tu pada anak-anak dia kan yang dah expectation uh, menyandarkan harap sukses tu kepada anak-anak hmm. dia mana anak dia berjaya tu adalah kejayaan dia kan hmm. So dia mengharapkan dia ingin melihat anak tu uh, Menjadi somebody lah Ni memang hmm. real story lah ada, ada kawan mak cerita kan hmm. uh, Sedih lah memang dia sangat sedih Memang dia kata uh, Dia tak tidur malam tau Anak dia nak periksa ni hmm. uh, Dia dia punya tak tidur malam nak make sure Sebelum anak dia ambil periksa pun Dia memang uh, terlalu menitik beratkan pelajaran anak-anak dia Institution hmm. uh, Lihat Homework anak dia Dia tak macam mak lah kalau oh. Tak macam mak <laughs> Jadi <laughs> Dia sangat Dia sangat kecewa kan hmm -hmm. <laughs> Jadi Yelah kadang-kadang Bila ni berlaku ha. uh, Apa nama um, Boleh buat tajuk novel tu mak Kejayaan Mu Kejayaan ku <laughs> kan uh. Jadi Mak nak cerita yang tadi tu ha -ha. Jadi Tiba-tiba Anak dia memang uh, dek, Apa yang selalu dapat Yang dekan-dekan ni hmm, uh, mem, dekan, uh, Memang pengarang. Memang Cemerlang lah kan Memang hmm. cemerlang kan Tuk-tuk Kalau bila dapat result Belum Belum dapat Belum Belum keumbu lagi Anak dia nak, nak kahwin hmm. Anak dia nak kahwin Dah tak nak kerja Dan bukan seorang tu Kalau Anak dia ada tiga orang apa, Tiga ke empat orang Perempuan hmm. Semua tak nak sama, Semua tak nak kerja lho. Reason dia Hmm Reason pilihan lah nak jaga anak hmm. Nak jaga anak So um, Yang mengecewakan tu ialah menge Yang ibu bapalah kecewakan. Yang rasa kecewa, tu yang lah kecewa lah. Rasa kecewa kan Tapi Sebab apa? Sebab dia uh, Meletakkan diri dia Harapan dia At least Dia hmm. nak rasa lah Gaji pertama anak dia ke hmm. At least dia rasa Macam Kata belum sempat Bernafas kan Belum sempat nak Merasa uh, hmm. Apa Kemanisan mendidik anak tu kan yeah. Dia tak, tak dapat rasa dia punya Yalah, Pahala apa tu lainlah kan Ni yang di dunianya kan At least Anak dia bekerja lah dua tahun ke Dapat support dia ke mm -hmm. Bawa dia pergi melancong ke Mana ke bagi puas hati dia And Then barulah kahwin kan Itu pada anggapan ibu bapalah mm -hmm. Tapi anaknya belum belum konvo lagi dah terus nak kahwin kan mm. so dah buat macam mana itu pilihan dia yeah. dan um, apa tu uh, suami dia kata tanggung kan boleh tanggung tapi Jadi, mak, mak ingat macam cerita mm. mak macam ni mm. Mm, kepada bakal-bakal suami jugalah mak fikir kan kalau ada yang dengar program kita ni um, jangan terlalu gopoh sangatlah nak berumah tangga kalau perempuan ni memang kat long hmm. dia memang suka kalau ada orang nak nak pinang dia kan hmm. dia ada kot boyfriend kan memang immediately dia nak kahwin kat long ya ke? sebab bila berkahwin ni dia rasa macam uh, lapang kat long macam siapa perempuan perempuan macam dia rasa <laughs> apa kan? itu Cinderella <laughs> uh, itu Cinderella mak kompleks masa? mak tak <laughs> ada rasa, free charming <laughs> mak rasa macam tu kan mak rasa macam tergugur tau dia punya apa tanggungjawab kita nak cari duit lah apa ni rasa tergugur hmm. ter ter, ter gugur lah macam tu apa hmm. yang ada dalam kita tanggungjawab tu rasa gugur macam tu dan beban tu ter ter, ter, ter apa ter pergi kepada Terpindah. berpindah berpindah berpindah, ha, berpindah kepada suami kita hmm. lah dan tu yang in, suami lepas angkat nikah tu berkerut dah tak tak. dia memang mak tanya dia fikir tanggungjawab lah. memang mak tanya kebanyakan suami tu hmm. dia immediately lepas dia menikah tu tiba-tiba je dia rasa bau dia berat kan. Hmm. Uh, jadi wanita bagi wanita dia memang nak dia nak memang nak berhenti je. Pasal dia dia ini uh, mungkin masih ada lagi apa kalau uh, apa kalau yang wanita ni dia rasa itu tanggungjawab dia jadi seorang wanita seorang isteri yang baik kan. dia anak masih ada lagi. Setinggi kebanyakan wanita lah mak dia masih ada uh, dia masih ada bukan stigma lah stigma kalau yang tak baiknya dia masih ada tu gambaran tu fitrah tu lah ah ha, fitrah tu dia masih rasa hmm. mak dulu macam tu je ke hmm. so angan-angan mak tu nak jadi isteri yang baik hmm. nak jadi uh, ibu yang baik segala-galanya very ideal hmm. <laughs> nak macam tu kan nak kita punya harapan tu nak macam tu hmm. jadi kita rela kita kita rela uh, berhenti kerja uh, walaupun pada waktu tu kita belum menempuh lagi dugaan dugaan dalam dalam hidup kan hmm. kita dah nak pergi so, Tapi berbalik kepada tadilah si ibu kan si ibu yang kecewa melihat hmm, anak perempuannya hmm, kahwin hmm. sebelum uh, apa dapat gaji pertama hmm. jadi kepada ibu tu macam mana mak? macam manalah kita nak yeah. kita nak bagi konsol nak yeah. yeah, yeah, nak pujuk so, hati so, si ibu awal-awal kan? awal lagi semasa kita uh, kita hantar anak kita ke sekolah kan kita niatkan bahawa ini kita nak bagi ilmu kepada dia hmm. ilmu ilmu kepada dia lah supaya dia pandai supaya dia dapat <coughs> apa tu uh, menjalani hidup lah menghadapi cabaran dengan ilmu ilmu dia yang ada kan hmm. Uh, dan dan um, entahlah kalau mak lah mak tidak mengharapkan balasan apa-apa daripada anak-anak kan uh, tak tak pernah teringat pun kata Oh nanti dok kira dah kat long nanti bagi mak 200 sini Oh aku tak payah kerja nanti tak mak tak pun nak rasa macam tapi tu tapi itu hmm. uh, macam uh, nasihat tu bolehlah untuk bakal ibu yang sedang ada anak kecil sekarang hmm. tapi untuk ibu yang sedang mengalami proses itu maknanya uh, dia memang mengharapkan anak tu hmm. untuk uh, dia kadang-kadang mungkin rasa bukanlah uh, di atas dia punya selfish diri si ibu hmm si ibu tu berniat baik untuk si anak perempuan tu juga. Hmm. Untuk anak perempuan tu ada simpanan dia sendiri yeah, kan. Uh. So so macam mana tu sebab seorang wanita faham hati seorang wanita um, yang uh, lain betul. termasuk juga ibu dan uh, anak perempuan uh, uh, kan. Uh. Hmm. Jadi mungkin dalam situasi tu si ibu melihat kepada si anak tu hmm. tak ada simpanan. Hmm. Kan? Boleh macam mak cakap tadi lah kerja di rumah lah. Hmm. Kerja di rumah macam dulu mak buat kuih hmm. mak buat itu buat ini kan. Sekarang ada online Sekarang misalnya kepakaran dia Apa kan bagi account kan mm -hmm. So uh, Inilah ambil Ambil job-job account lah Buat mm -hmm. sekarang banyak orang uh, Buat kerja sendiri kan mm -hmm. Buka syarikat kecil-kecil ni kan So mm -hmm. uh, dia boleh bagi ni Service uh, lah Service tu macam uh, Semua boleh-boleh boleh, boleh, boleh uh, Kerja di rumah memang boleh uh. Cuma tak banyak lah Macam mana kita kerja uh. So ibu apa kena fikirlah Yang mana satu dia nak dia nak anak dia kahwin ke dia nak anak dia kerja. Mungkin dialah zaman sekarang benda tu boleh buat. Hmm. Kedua-duanya kan hmm. kalau kita nak sebab zaman sekarang ni pilihan tu memang memang ada. Hmm. Uh, nak tak nak jelah. Yeah. Kan nak tak nak. Ni bergantung pada pilihan kat lu. Tapi ini pendapat peribadilah walaupun hmm. saya tak ada anak lagi kan. Uh, hmm. apa ni pendapat saya seorang a uh, ibu a uh, ibu bapalah ya. Eh. Um Muni ada baca satu buku tu, tak mak, tak ingat buku apalah. Ah Ibu apa ni sebenarnya dia ajar dua perkara pada anak dia, uh, give them um, a, a, a strong roots uh. ya akar dan juga give them wings ya sayap. Uh. Jadi bila akar tu, akar yang teguh tu walaupun dia terbang jauh eh, daripada keluarga, keluarga. kan uh, dia ke mana sajalah eh dia terbang tapi dia patah balik eh, ke roots dia, ke akar uh, um, uh, akar umbinya di mana? Uh. Jadi murni saya sebagai ibu bapa itu yang sebenarnya paling penting yang dididik hmm. uh, Memang pendidikan ni dia boleh belajar di sekolah hmm. Tapi nilai tu, nilai budaya keluarga tu Memang daripada asalnya ialah daripada ibu bapa tu sendiri lah hmm. uh, hmm. Jadi walaupun rasa saya uh, Yelah macam isu pilihan bekerja kan uh, Yelah macam kita sekarang di zaman gawat ni kan uh, Memang kadang-kadang terpaksa lah hmm. Membuat pilihan yang di luar di luar kebiasaan, ya, maknanya belajar tinggi-tinggi, terpaksa berhenti, jaga anak hmm. kan? Terpaksa. Uh, so, macam mak lah kan? Uh, apa lagi yang mak boleh uh, apa, um, beri advice lah kepada bakal ibu bapa di luar sana? Hmm. Bakal ibu bapa ke atau ibu bapa yang anak dia... Uh, berhenti kerja ni? Uh, memula bakal ibu bapa. Maknanya dia pasangan muda lah. Oh, mm -hmm. pasangan muda ya. Yeah. Uh, sebab uh, sekarang ni kan ibu bapa muda sangat macam hantar anak tuition mm -hmm. kan. Mm -hmm. Mengharapkan mm -hmm. anak tu dapat full A nanti kalau dia dia tak pun kalau dia berhenti kerja kat luar semua tanggungjawab ni dia ambil alih oleh ibu yang tak ber, tak bekerja tu lah. Mana semua semua tanggungjawab menjaga anak tu, mendidik dia, tuition apa semua uh, di uh, diambil alih oleh apa ni oleh ibu tadilah hmm. ada seorang penulis mak ni uh, mak dia jurutera kan lho? bapak dia pun jurutera juga tapi ibu dia ni daripada daripada awal memang tak kerja memang tak tak mengamalkan ilmu dia tu lah. Dia jaga anak lah. Hmm. Dia jaga anak. Anak ramai. Lapan orang rasanya. Lapan ke. Enam orang ke. Hmm. Dia, jadi dia lah jaga. Dia, dia apa. Dia mm, ni dari segi homework anak dia uh, matematik dia jurutera kan pandai matematik uh, buat mat, ajar matematik anak dia apa semua sekarang rasa anak dia buat apa lima enam orang ke universiti dah dah ni lah dah grad kan dan ada juga yang profesor yang dah jadi hmm. profesor jadi uh, apa tu itulah yang mak ingat kan dia punya tu, tugas hakiki ibu ni ialah mendidik anak-anak dia kan jadi kalau ada pilihan, kalau ada pilihan uh, dia nak bekerja di luar, it's okay lah itu pilihan dia kan. Hmm. Tapi yang sebaiknya lah bagi mak lah kan, yang sebaiknya kalau suami dia mampu kan, hmm. suami dia mampu atau dia pun memang hmm. dia bekalkan dengan harta, harta. <laughs> Banyak harta pusaka dia kan, harta yang ditinggalkan oleh keluarga dia, dia anak orang kaya, it's okay lah duduk, duduk di rumah lah Belajar tinggi-tinggi hanya untuk Mendapatkan ilmu lah hmm. hmm. Sebab pada pendapat peribadi Munilah hmm. Uh, seorang wanita hmm. Harus belajar tinggi hmm, yeah. Ini pendapat pribadi ha. uh, Seorang wanita Mesti bukan Bukan harus sih Kalau mesti belajar uh, uh, mesti. Tapi sebab, sebab sekarang ni Nak belajar tinggi Melibatkan kos lah kan ha. So Dia jadikan harus lah ha, okay, okay. Sebab reason dia Bagi sayalah Zaman sekarang Zaman mencabar Dalam pendidikan anak-anak hmm. Jadi seorang ibu Yang terpelajar hmm. uh, Dia boleh Memberi pendidikan tambahan Kepada anak-anak dia Uh, jadi macam dulu zaman dulu sebab dia tak terdedah dengan semua anasir-anasir sekarang kan jadi seorang ibu um, sekarang ni uh, harus terpelajar. ya eh? maknanya dia belajar bukan sekadar, uh, sekadar ilmu agamanya ilmu-ilmu eh? uh, dunianya dia perlu eh dia perlu untuk memberi tambahan kepada anak-anaknya tu nanti kan jadi barulah anak-anak tu membesar jadi se seorang yang yang apa Macam ni Sebab competition well, sekarang Well prepared lah Anak-anak dia aa, Jadi Persaingan bad. dalam hmm. dunia hari ni Memang uh, Sangat hebat lah hmm. eh, Persaingan dari segi pecahannya Dari segi kemahirannya eh. uh, Jadi mungkin ibu bapa uh, Especially uh, Ibu lah hmm. Main peranan untuk instill the idea kan hmm. uh, Bukan bermakna bapa tak main peranan ha. kan Bapa main peranan Bapa main peranan uh, dengan cara dia jugaklah Dia ha? uh, pada mak lah Dia punya polisi keluarga ni adalah pada father dia pada Bapa hmm. macam kita macam mak dulu kan Dasar-dasar rumah tangga tu suami yang Suami yang apa ha. <laughs> Suami yang um, ialah suami tu nak macam mana keluarga dia nah. Dan yang yang menjalankan tugas tu adalah isteri dia hmm. uh, Yang timbalan dia tu yang menjalankan tugas-tugas dia kan hmm. Jadi kita uh, husband tu Dia punya dasar tu daripada husband dia Undang-undang uh, Undang-undang Undang-undang <laughs> rumah lah House rule uh, uh, House rule hmm. ni semua daripada itu sebab tu dia kata bapa tu seorang pemimpin kan. I hmm. bapa tu ada rule dia. Tu sebab bapa pun kena berpendidikan tinggi. Ah, jadi yeah. uh, Dia dah ada dari segi agamanya, dari segi apa ni ilmi, ilmiahnya, dia ha. pendidikan jadi dia tahu nak set rounded lah. Uh, hmm. Jadi dia tahu nak set undang-undang untuk keluarga dia. Hmm. Dan yang melaksanakan ialah uh, isteri dia. Bukan yang melaksanakan tu orang gaji dia ah kan. jadi isteri tu yang melaksanakan dia punya um, apa tu undang-undang polisi keluarga ni di okey tak boleh tak boleh ni abah nanti marah ni tak boleh buat ni mandi buku -pukul, apa-apa semua nanti apa aturan ni ya apa kena follow aturan yang ditetapkan oleh abah kan mm -hmm. jadi dengan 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 itu dengan uh, pembahagian tugas yang betul ni maknanya suami cari rezeki dan isteri jaga rumah tangga kan dia akan Kehidupan anak-anak hmm. tu Akan stabil lah Berbanding dengan suami pun Cari rezeki, isteri pun cari rezeki kan hmm. ha. Tapi mak dalam Dalam apa uh, Secara ideal ya yeah. Macam Aa, mak cakap tu lah kan mm, Maknya mm. si suami letakkan dasar mm, Si isteri mm. melaksanakan mm. Tapi itu secara ideal lah yeah. Untuk mendapatkan rumah tangga yang harmoni mm. Tapi da dalam keadaan uh, Apa? Ekonomi macam sekarang kan mm. uh, Dalam keadaan apa? Media sosialnya mm. uh, Keadaan berbagai-bagai lah lagi mm. kan Isu-isu yang timbul sekarang kan eh. Jadi dia punya apa? Uh, elemen yang menjadikan Sebuah keluarga tu Harmoni hmm. Dah sangat kompleks ya? yeah. Maknanya bukan sekadar uh, Suami Macam dia Jelas nampak suami Dasar hmm. uh, si mata pelaksana dia dah tak dia mungkin hmm. benda tu dia dah dia dah oh ber, dia ber, bercampur aduk lah. adu, ha. kan tapi di sinilah uh, pentingnya mawadah warahmah hmm. ya untuk kita berbincang hmm. untuk kita uh, berhemah kan ya. macam dalam rumah tangga tu memang perlu berbincang ya, lah benda -benda sekarang benda ni. sekarang ni soalannya adakah suami tu dia rela atau bersedia untuk uh, melepaskan dia punya dia punya keselesaan dia ke kan uh, Adakah lagi dia terikat uh, dengan uh, Apa sifat-sifat uh, suami tradisional bah, uh, Itu mungkin kita boleh bincang dalam sembang M&M <laughs> yang akan datang So yeah, itu satu pasal, topik lain yeah, kan pasal, uh. pasal ni boleh uh, Okey boleh Isteri nak bekerja boleh kan uh, Suami uh, suami of course nak dia bekerja kan Tapi adakah nanti dia Uh, suami so, isteri ni suami itu bersedia tau untuk membantu isteri kan untuk menjaga anak untuk melakukan kerja-kerja rumah tangga hmm. adakah dia bersedia sama juga kalau kita tanya soalan tu adakah isteri bersedia hmm. untuk melepaskan jawatan yang tinggi kawan-kawan hmm. uh, yang akan dia jumpa di office mata-mata hmm. untuk jaga anak di rumah hmm. kan yeah. jadi isu tu boleh kita bincangkan lagi hmm. dalam sembang MNNM yang akan datang apa-apapun itu terpulang kepada Pilihan kalau uh -uh. uh, pilihan dia tak ada tak ada betul tak ada salah kan tak ada hmm. dia ikut uh, suasana kerja sekarang kan hmm. then suasana, uh, bukan suasana dia dia uh, apa ni keadaan relevan uh, keadaan yang yeah. relevan sekarang kan dan dia bergantung pada pasangan tu jugaklah sebab uh, uh, yang mengenali pasangan hmm. adalah pasangan tu sendiri yeah. kan uh, uh -huh. jadi tu mah uh, mak kita hmm. dah melepasi 30 minit ya eh, oh. waktu sembang MNM jadi insyaAllah di lain uh, masa kita akan uh, bangkitkan lagi beberapa isu yang mungkin daripada cerita ni lah eh, kita uh, Jadikan satu lagi siri ya. Jadi terima kasih kepada yang telah mengikuti Sembang M&M daripada uh, awal tadi Jadi jika ada sebarang komen Dan cadangan boleh letak eh, Di bahagian komen di bahagian bawah nanti Jadi sehingga di lain uh, siaran Saya Mimi Saleh Dan Mak Rahma Saad Daripada kami di Sembang M&M Assalamualaikum